Hai, Assalamualaikum. Selamat menonton kembali ke channel Nazrino. Okey, pada video kali ni aku nak share dengan korang. Okey, kalau korang tengok perasan dekat video aku sebelum ni, dekat belakang tu ada drone kan. Okey, drone ni iaitu DJI Phantom 3. Dia cuma ada masalah dengan dia punya gimbal ni lah, gimbal yang dekat bawah ni. Jadi aku tak tahu apa rosak dia sebenarnya, sebab masa connect apa semua dia tak function Bila kita klik dekat remote tu dia tak function. Aku survey dekat video, alright, mana-mana video YouTube, dia orang kata ribbon ni yang rosak. Okey, dia ada macam wire. Ada yang panggil flat wire, ada yang panggil ribbon. Aku tak sure mana satu yang betul. Okey, aku panggil ribbon je lah. Okey, ribbon yang warna hitam dekat gimbal dia ni. Jadi aku pun belilah dia punya spare part. Okey, ni adalah spare part dia. Okey, aku tak sure korang nampak ke tak. Okey, dan spare part dia tak apa, nanti aku buat close up, korang boleh tengok lah. Okey, ni ada dia punya spare part lah. Okey, jadi sekarang ni aku cuba nak pasang sendiri kan, walaupun aku tak pernah try lagi repair drone ni. Okay, ni adalah first time, tapi tak apa, aku nak cuba pasang sendiri. Okey, jom. Okay guys, sekarang aku nak kena ganti ni. Okey, ribbon dia ni. Jadi aku kena buka ni dululah. Okey, keluarkan semua unit ni daripada drone Okey, kita cuba buat dulu lah. Right. Okey, sekarang aku dah buka unit gimbal dia. Okey, daripada dia punya damper ni lah. Damper ni pun agak tricky nak buka. Okey, memang agak susah sikit tapi boleh buka. Okey, sekarang aku dah buka, dan untuk next step kita akan buka lah belakang ni apa semua untuk tukarkan ribbon ni. Okey, next step dia aku kena buka skru dekat base ni Ada 4 skru kat sini. Aku kena buka 4 skru ni lah untuk cabut dia punya base. Okey, sekarang aku dah buka dia punya cover ni. Okey, ada 4 skru tadi. Okey, dah buka. Sekarang ni aku dah kena buka flat cable ni. Ni yang agak tricky lah ni. Dia dah nak masuk bab-bab tricky lah ni. Okey, nak kena cabut ni semua. Okey, ikut. Okey, tak apa, aku cuba buat. Dua-dua ribbon dah keluar Okay, right. Okay, next step kita buka yang belakang ni. Okay, skru yang kat belakang ni. Alright, kita cuba. Okay, aku dah buka skru kat belakang kamera ni Kalau korang nampak skru ni aku dah buka lah 4-4. Jadi buka cover belakang ni. Okay, dan keluarkan kabel belakang ni lah. Okay, next step lepas kita dah cabut ni ribbon punya dekat connector ni, kita cabut dekat dia punya tengkuk ni lah. Okay, kat tepi ni ada skru. Aku tak sure korang nampak ke tak. Okay, tapi skru dia dekat sini lah. Okay, sini kat sini ada collar dia. Ni adalah collar dia, kita kena cabut lah. Okey, kat sini right, skru dia kat belakang. Okey, sekarang kita dah boleh cabut lah flat cable yang lama ni. Sekarang aku nak tukar yang baru. Ni yang lama. Yang paling susah sekali lah. Okey, tak apa, kita cuba. Okey, gunakan cotton bud untuk lekatkan ribbon tu dekat dia punya arm lah. Okey,
sekarang kita dah boleh pasang dekat unit je lah. Okay, kita cuba pasang terus dekat unit dia. Right. Pastikan kita masukkan balik kabel yang kita cabut tadi lah. Okay, yang last sekali damper ni, aduh, memang susah baik pasang ni, okay? Banyak bersabar lah. Okay, dah siap. Memang susah tapi tak apa, nanti kita test macam mana. Okay guys, kalau tengok kat sini, gimbal dah function, okay. Alright. Memang susah nak pasang ni. Tapi berjaya jugalah. Right. Okay guys, macam biasa, tinggalkan like dan subscribe. Kita jumpa lagi video seterusnya. Bye bye.